Assalamualaikum dan selamat sejahtera adik-adik. Tak pasang pula Kak Fira. Yelah Kak Fira, leka pula kita. Kak Fira, bagilah tahu mereka apa yang kita sedang buat. Sekarang ni Kak Fira dan Ezrin sedang bermain doh. Adik-adik pernah bermain doh? Kalau macam tu, hari ni Kak Fira akan bawa adik-adik lihat dan belajar cara membuat doh. Apakah bahan-bahannya? 4 cawan tepung gandum, 1 sudu garam halus, 1 cawan air dan pewarna makanan kegemaran adik-adik. Pertama sekali, masukkan 4 cawan tepung gandum ke dalam mangkuk besar. Kemudian, masukkan 1 sudu garam halus. Selepas itu, masukkan 1 cawan air. Masukkan pewarna dalam setiap besin tersebut mengikut warna yang adik-adik suka. Gaulkan hingga sebati. Uli adunan hingga lembut. Uli semula hingga warna sebati. Dan akhir sekali, adik-adik boleh membentuk apa-apa saja dengan doh tersebut. Macam mana adik-adik? Dapat ke buat doh? Tapi ingat, jangan lupa sukatan setiap bahan supaya ia tidak terlalu cair dan melekat. Pastikan ibu, ayah atau guru bersama adik supaya adik membuat doh dengan cara yang betul. Nampaknya rakan-rakan kita pun nak bercerita pasal doh hari ni. Mari kita saksikan bersama-sama. Mari. Kue kari pap, donat pun ada. Cepat kue, siapa nak beli kue dan nak apa ni? Kue. Rabi, awak nak beli kue ke? Adam, awak jual kue apa? Macam-macam ada. Tapi ni tinggal kari pap dengan donat aja. Berapa ada kue? Ada 1, 2, 3. Ada tinggal 3 aja. Tinggal kari pap 2, donat 1. Saya nak kue tu. Nak? Awak ambil semualah. Awak ambil semua. Ambil semua. Berapa? 1 keping saya jual 40 sen. Tapi tak apalah, RM1 dalam awak bagi. RM1? RM1 cukup. Terima kasih. Sama. Kue dah habis. Yeah, kue habis. Rabi. Apa awak buat di sini? Saya sedang fikirkan sesuatu. Apa yang awak sedang fikirkan? Saya sedang fikirkan hari jualan di sekolah kita nanti. Saya tak tahu mau jual apa. Apa kata kalau kumpulan kita menjual air minuman saja? Minuman? Sudah ada yang jual. Kita kena jual makanan. Kalau macam tu kita jual dimsum nak? Kita jual vade. Saya suka kuih itu. Awak tahu ke buat vade macam mana? Saya tak tahulah, Pak. Tapi kuih itu diperbuat daripada apa, ya? Saya pun tak tahu. Ya. Adam. Adam mesti tahu. Ya, betul, Adam. Betul. Kita cari Adam. Mari. Adam, cepatlah ajar, kan? Rabi kata awak pandai buat kuih sebab awak jual kuih. Tapi itu semua mak saya yang buat. Tapi, Adam, awak tolong mak awak juga, kan? Yelah, kebanyakan kuih yang mak saya buat kan menggunakan doh. Doh? Apa itu doh? Alah, doh ialah tepung yang dibancuh di uli untuk dijadikan kuih. Macam tu. Kuih apa yang selalu menggunakan doh, Adam?
Macam kuih, curry puff, cucu badak, donat, pau. Itu aja yang saya tahu. Oh, baiklah. Sekarang kita sudah tahu apa itu dok. Nanti bolehlah kita jual kuih masa hari jualan di sekolah nanti. Hah? Awak berdua nak jual kuih? Awak pandai ke nak buat kuih? Adam, awak tolong bancuhkan itu dok. Kami tolong buat kuihnya. Betul tu, saya sokong. Sebab awak berdua kawan baik saya, saya setuju. Tapi kuih apa kita nak jual eh? Jomlah kita tanya ibu saya, jom. Jom. Baiklah adik-adik, sekarang mari kita sama-sama mengulang kaji cara-cara untuk membuat dough. Adik-adik ingat lagi tak apa bahan-bahan kita perlukan? Ya, tepung, garam, air dan pewarna makanan. Sekarang kita lihat semula cara-cara bagaimana untuk membuat dough. Lepas ni, adik-adik jangan lupa membuat dough ni di rumah ya. Bolehlah adik-adik bermain bersama kawan-kawan. Selamat mencuba. Bagus. Nampaknya adik-adik tadi dah faham cara-cara untuk membuat dough. Adik-adik di rumah macam mana? Ingat, jangan lupa sukatan bahan-bahan untuk membuat dough tadi. Jumpa lagi. Bye.